Din, sambut, Din, sambut. Ha, cikgu. Okey, okey, Din, sambut. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Okey. Ha, okey. Okey, dapat dah. Alhamdulillah, panas ni, Din. Seronoknya dah bawa mangga banyak ni, sedapnya. Jom, Din, kita balik. Kita buat jus mangga. Oh, jom, jom, jom. Aduh, panasnya. Didik TV KPM. Assalamualaikum. Hai murid-murid. Selamat datang ke kelas Didik TV KPM untuk slot prasekolah. Mata pelajaran pada hari ini Bahasa Melayu. Enaknya buah-buahan. Tapi siapa yang akan bersama dengan saya Din pada hari ini? Jom kita saksikan profil guru. Itu dia profil guru pada hari ini. Tapi kita tak lupa untuk kenalkan jurubahasa isyarat kita pada hari ini, iaitu Cikgu Syamila dari SK Pendidikan Khas Jalan Pil Ceras, Kuala Lumpur. Selamat datang, Cikgu. Ha, dah murid-murid dah bersedia ke untuk belajar pada hari ini Bahasa Melayu? Enaknya buah-buahan. Jadi bersama dengan saya, Cikgu Zaliha, apa khabar? Alhamdulillah. Din, apa khabar? Sihat, alhamdulillah, Cikgu. Rasa terliur je sebab nampak banyaknya buah-buahan. Sedap kan buah-buah tu? Sedaplah, Cikgu. Kita nak belajar pasal buah-buahan ke hari ini? Ya, Din. Okey, sebelum tu, Din, Cikgu nak tunjukkan satu piramid makanan. Okey, piramid makanan ni terdapatnya 4 peringkat. Sekarang ni yang paling bawah, cikgu nak terangkan yang paling bawah saja. Yang paling bawah ni ialah sayur-sayuran dan buah-buahan. Kena makan banyak. Kenapa kita kena makan banyak? Kenapa, cikgu? Okey, macam ni. Din, kita kena makan buah-buahan yang banyak kerana buah-buahan mempunyai mineral. Okey, antioksidan. Serat. Serat. Dan juga vitamin. Vitamin. Yang elok untuk otak dan juga tubuh badan kita. Kemudian, buah-buahan dan juga sayuran ini mempunyai rendah lemak. Rendah lemak. Dan tidak ada kolesterol. Oh, tak ada kolesterol, cikgu. Makan banyak-banyak pun okey je. Wah, tak sabar nak makan banyak-banyak. Nanti kita belajar. Okey, hari ini kita nak belajar tentang buah-buahan, nama buah-buahan dan juga idea untuk kita buat apa dengan buah ni selain kita makan mentah. Nanti kita belajar, Din. Banyaknya kita nak belajar ini, cikgu. Okey, murid-murid, teruskan bersama dengan kami di Didik TV KPM. KPM. Ya, selamat menonton Didik TV KPM, murid-murid sekalian, untuk slot prasekolah mata pelajaran Bahasa Melayu. Enaknya buah-buahan bersama dengan saya Din dan juga Cikgu Zaliha. Tapi kan, cikgu, banyak-banyak buah dalam bakul ni, ada buah yang saya tak tahu pun namanya, cikgu. Sebab itulah cikgu nak ajak Din dan juga murid-murid di rumah belajar tentang nama-nama buah. Okey, cikgu. Kita mulakan, Din. Okey, Din. Banyaknya buah, cikgu. Wah, Din nampak tak yang berduri-duri ni? Apa namanya, Din? Ini durian, cikgu. Oh, bukan, Din. Ini namanya nanas. Nanas. Okey, kalau durian tu yang penuh duri tu kan? Oh, satu badan penuh duri. Ya, tapi cikgu tak bawa lah hari ini, Din. Okey, cikgu. Okey. Nanas ni rasa-rasanya macam mana rasa dia? Rasa dia buah nanas ni mungkin ada rasa
manis-manis cikgu. Ha, betul, dia ada rasa masam-masam manis. Tapi sedap tau. Ha. Okey. Yang besar ni. Murid-murid di rumah apa namanya? Apa temikai susu? Betul ke cikgu? Bentuk lebih kurang sama, tapi sebenarnya ini bukan tembikai susu murid-murid. Ini ialah limau Bali. Mungkin ramai yang tak tahu, tapi ia ialah sebiji buah yang banyak serat dalam dia. Kita kena buang kulit dia. Warna dia sebenarnya lebih kepada warna hijau. Tapi bila dah dah cukup masak dia akan warna kuning. Okey. Besarkan buah dia. Besar cikgu, tapi cikgu ini kan kalaulah saya potong, saya makan, rasa apa cikgu? Dia rasa kalau kita termakan kulit dia rasa pahit tau. Oh, pahit. Tapi isi dia ada yang manis tapi ada yang rasa masam. Masam. Okey, macam limau lah cikgu. Ya betul. Okey, okey, okey. Ini mesti dia tahu. Ini saya tahu cikgu. Ini ialah mangga. Mangga ni sedap sangat makan waktu masak. Masak betul-betul lah sebab dia warna kuning. Tapi ada juga mangga yang sangat masam. Kalau dia muda lagi masam warna hijau. Betul tak? Betul. Kalau masam warna hijau kita potong-potong boleh buat jeruk cikgu. Yes, betul Din. Okey Din. Jeng, jeng, jeng. Murid-murid tahu tak ini buah apa? Buah apa tu cikgu? Warnanya gelap, dalamnya putih bersih. Mula apa? Dengan huruf M. Buah cuba manggis. Teka. Ya, betul. Murid-murid, ini buah manggis. Kalau kita nak keluarkan isi dia macam mana, Din? Cuba dia try. Kita nak... Kita boleh potong pakai pisau ke cikgu? Okey. Selalunya orang tekan. Macam ni. Ya, macam tu. Okey, sebab kulit dia tebal. Tapi kalau kita potong pakai pisau pun boleh, tapi jangan sampai dia kena isi dia. Okay, warna cikgu dia putih. Ini mesti Din tahu. Murid-murid pun mesti tahu. Monyet suka makan cikgu. Din suka makan tak? Saya pun suka juga makan. Cikgu tak berapa suka makan pisang. Tapi kalau pisang goreng, cikgu suka. Cikgu suka dia digoreng rupanya. Rasa dia? Ini kalau mentah warna hijau rasa kelat cikgu. Ya, betul. Tapi kalau masak pun manis. Ini buah apa ni? Ini buah pear. Ya, betul. Selalunya pear ni berwarna hijau muda. Tapi kalau dia dah cukup masak, dia akan warna kuning-kuning sikitlah. Rasanya pun manis. Okey, kecil je pear ni kan cikgu. Ini manis dan berair ni kalau potong. Ini apa ni? Ada macam tanduk-tanduk ni. Murid-murid, apa namanya ni murid-murid? Apa ni, Din? Murid-murid pun tak tahu. Saya pun tak tahu, cikgu. Ini buah naga. Buah naga pun ada, cikgu. Ada. Kita belah ni keluar naga tak dia rasanya? Takutnya kalau belah keluar naga, itu telur naga ke cikgu? Bukan. Ini namanya sahaja buah naga. Okay. Tapi tak adalah bahaya macam naga ke yang kita tengok kat TV tu. Ini kalau potong macam mana warna dia cikgu? Okey, dia ada dua jenis. Satu warna ungu. Warna ungu. Warna purple tu warna dalam bahasa Inggeris kan, warna ungu. Dan ada satu lagi jenis warna putih. Baru saya teringat cikgu. Kalau ada biji-biji kan? Ada biji-biji kecil. Kalau warna ungu tu lebih manis daripada warna putih. Ya, betul. Okey. Din suka ke makan? Suka. Saya kalau saya sakit perut cikgu, kalau makan buah ni, senang nak membuat. Ya, betul. Sebab dia banyak serat. Banyak serat. Okey. Ini pula murid-murid. Ini macam bintang cikgu. Ya, betul. Kalau kita potong ni dia akan nampak bintang, bentuk bintang. Apa ni? Ini buah belimbing. Belimbing. Betul Din. Rasa dia pun manis dan kadangkala rasa masam-masam kelat. Masam-masam kelat kalau dia tak cukup masak. Ya, betul. Okey. Ini kalau kita potong-potong makan dengan asam boy sedap cikgu. Ya, betul. Betul-betul tu. Ini apa murid-murid? Tahu tak? Ini betik. Ya, ini betik.
Ha, betik ni sedap kalau kita apa? Makan segar. Makan segar-segar? Ya, betul. Kita buang tapi pastikan dia dah masak lah. Kita buang kulit dia, kita buang biji dia warna apa? Dia ada biji-biji tau. Dia warna hitam, cikgu. Ya, betul. Nak tanam dia pun senang, Din. Letak je dekat atas tanah? Tabur je biji dia. Oh. Nanti tumbuh, kita alihlah ke tempat yang lain. Tapi betik memang besar ni je ke, cikgu? Tak. Ini betik yang nampak kecil, yang ada saiz. Ada juga betik yang panjang, ada juga betik yang bulat, kan? Besar. Ya, ada yang besar. Ini contoh betik yang sekarang ni. Sekali pokok dia berbuah, banyak sangat buah dia. Dan betik ini sangat elok untuk lawas. Sama juga kalau sakit perut. Ya, untuk betul. Lawas pun bagus juga betiknya, murid-murid. Yang apa lagi? Ini ialah jambu. Jambu air. Air macam loceng, kan? Ting, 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 ting. Murid mesti tahu. Bentuk dia macam loceng. Rasa dia manis. Rasa dia manis tapi tak manis sangat, kan, cikgu? Kalau yang merah, ada masam-masam sikit. Tapi kalau yang ada warna hijau muda tu, lagi manis sebenarnya. Saya bila teringat jambu air ni, cikgu, teringat mak saya jual kuah rojak, cikgu. Ya, sedapnya. Betul. Cikgu pun suka sedap sangat makan untuk kuah rojak semua-semua. Ini mesti orang tahu. Ini senang, cikgu. Dinlah bagi tahu pada murid-murid. Ini buah. Ini buah apple, betul tak, cikgu? Betul. Apple ada berapa warna? Apple ada dua. Dua warna. Satu merah, satu hijau. Kalau apple merah, rasanya manis. Kalau apple hijau, rasanya masam. Ya, tapi ada juga apple yang sekarang kita jumpa warna kuning. Ada juga, cikgu. Ada warna kuning. Cantik aja. Rasa dia lebih kurang sama macam apple merah. Okey, ini pula. Tahun baru Cina selalu kita dapat ni. Senang. Ini buah oren, cikgu. Ya, oren. Rasanya masam. Masam. Tapi ada juga yang manis. Okey, ini pula. Alamak, ini saya tak tahu. Ini pelik sikit, kan? Cikgu bagi tahu. Murid-murid, ini namanya buah delima. Okey, buah delima dalam dia warna merah-merah jambu. Okey. Bila kita belah ni, dia banyak isi dalam ni. Ini sangat bagus untuk kita punya antioksidan. Okey, cikgu rasa dia macam mana? Rasa dia manis. Kita boleh buat air jus delima. Ya, jus delima. Okey, ini pula yang hijau berbulu-bulu ni apa ni? Ini kiwi. Betul, kiwi. Kiwi ni kalau nak makan kena buang dia punya kulit. Tapi nampak macam boleh makan macam tu je, cikgu. Jangan. Tak boleh. Jangan. Dia tak, dia kita kena buang. Okey. Okey, seterusnya. Tapi cikgu ni dalam dia kalau kita potong-potong warna apa, cikgu? Ada biji-biji warna hitam. Warna hitam biji dia. Okey. Ini ialah buah lemon. Rasanya masam. Masam. Masam sangat. Masam. Okey, warnanya kuning. Ini kalau kita potong perah buat jus sedap. Betul. Okey. Banyak-banyak buah ni mana Din paling suka? Saya suka buah pisang, cikgu. Pisang. Okey, satu lagi. Inilah favorite cikgu. Kesukaan cikgu. Apa cikgu namanya ni? Simpan. Ya, cikgu simpan tak air. Okey, ini ialah buah anggur. Anggur pun ada dua warna. Satu warna ungu, satu lagi warna hijau. Hijau tu selalu lagi masamlah. Okey, kalau yang ni cikgu, rasa dia? Ini rasa manis. Cuba dia rasa. Saya nak rasa dah, cikgu. Okey. Wah, sedapnya dia makan. Manis, kan? Manis dan yang ni tak ada biji lah, cikgu. Ya, betul. Bahasa Inggeris kita panggil seedless. Amboi. Hebatlah dia ni. Okey, cikgu. Ini buah nanas. Ini buah limau Bali. Betik. Mangga. Belimbing. Kiwi. Manggis. Buah naga. Apple. Pisang. Jambu air. Oren. Buah pear. Buah delima. Lemon dan juga anggur. Ya, betul. Okey, dah sekejap lagi ada banyak lagi kita nak belajar pasal buah-buahan. Saya nak habiskan anggur ni. Kita berhenti rehat, terus menonton Didik TV KPM.
Didik TV KPM. Hai murid-murid. Ini slot prasekolah untuk mata pelajaran Bahasa Melayu. Enaknya buah-buahan bersama Din dan juga Cikgu Zaliha. Ha, kita dah pakai sarung tangan. Ada macam-macam peralatan atas meja ni. Kita nak buat apa ni, Cikgu? Okey, Din. Hari ni Cikgu nak ajar Din dan juga murid-murid di rumah berseronok berkaitan dengan buah-buahan. Hari ini Cikgu nak ajar buat salad buah. Sebelum tu Din, Cikgu nak terangkanlah buah apa yang sesuai untuk kita buat salad. Buah apa, Cikgu? Okay, pertama sekali, ini Cikgu dah potonglah. Ini ialah buah tembikai susu. Ya, tembikai susu. Cikgu dah buat, dah potong siap-siap. Ini ialah buah pear. Buah lai. Buah apple. Ini sedapnya. Anggur. Ini ialah nanas. Ini nanas madu. Sebenarnya buah nanas macam ini tau. Besar. Kita kena buang dia punya kulit semua. Barulah boleh jadi macam ni. Okey. Sedapnya, Cikgu. Dan juga ni. Buah mangga. Belimbing. Dan juga buah naga. Sesuai juga untuk buat salad. Tapi sebelum tu, Din, kita kena jaga kebersihan. Sebelum kita buat, pastikan kita dah basuh buah ni bersih-bersih. Dan juga hari ni Cikgu gunakan sarung tangan. Sarung tangan. Din pun gunakan untuk elakkan kita pegang terus kepada buah tersebut. Betul? Cikgu, betul. Okey. Dan nampak ni. Kita perlukan pisau. Bila gunakan pisau yang sebenar, murid-murid kena berhati-hati tau. Kena ada pengawasan daripada ibu bapa. Jangan buat sendiri, tapi cikgu galakkan. Murid-murid potong buah gunakan pisau plastik. Ya, pisau plastik. Ini pun tajam sebab dia bergerigi. Buah ni bukannya keras sangat kan? Ini pun kita boleh gunakan. Alat yang kita nak gunakan pula, Din. Apa banyak ni, Cikgu? Ini apa ni, Din, rasanya? Ini untuk perah limau. Bukan, Din. Murid-murid tahu tak apa kegunaannya? Okey, sebenarnya nak tengok demonstrasi. Ini ialah untuk memotong buah. Wah, senang. Letak tengah-tengah. Kita keras je. Boleh tengok. Kan? Senang. Dapatlah sepotong yang sangat cantik. Dapat. Yang dalam ni kita buanglah. 5, 6. 7, 8. Dapat 8 potong buah apple. Okey, cikgu. Yang ini pun sama. Nanti cikgu akan ajar kita potonglah. Dia pun boleh tolong cikgu kan? Bualai. Ini bualai. Nak potong, cikgu? Nak potong sekarang ke? Nak potong bila? Bila-bila pun boleh. Kalau dia nak potong, dia potong. Tapi potong sementara sekarang tu, cikgu nak agihkan buah-buahan ni pada Din. Boleh? Boleh, cikgu. Ini Din satu. Nanti Din ambil satu-satulah daripada cikgu, ya? Murid-murid kat rumah, sementara Abang Din ni potong buah. Tengok Abang Din buat. Abang Din kuat. Kita akan masukkan dalam ni. Dalam bekas. Yang ini cikgu potong pakai pisau biasa je lah, ya? Okey, cikgu. Wah, mudahlah cikgu potong pakai ni. Pakai tu senang aja. Tapi tetap juga murid-murid kena hati-hati. Ya, sebab betul. Tetap tajam. Ini selalunya ibu ayah yang kena tolong. Jangan ngajak anak murid-murid kat rumah buat tau. Bahaya. Sekarang kita langkah pertama ialah potong buah-buahan ni kecil-kecil. Senang nak makan. Dia boleh masukkan kat dalam bekas dia punya, ya. Potonglah. Ikut suka dia lah bentuk macam mana. Baiklah. Buah ni banyak asiat tau. Dah, cikgu. Satu. Pilih dia yang suka nak masuk buah apa. Masukkan buah pear pula, cikgu. Cikgu masukkan buah lai. Sebenarnya kulit buah ni kita boleh kupas. Tetapi cikgu ada baca tau. Kita patut makan buah dengan kulitnya sekali sebab dia akan memberi serat yang baik untuk kita punya perut. Tapi kalau nak makan juga dengan kulitnya, kena cuci dulu buah tu, ya, murid-murid. Ya, betul. Ini baby nanas.
Okey. Cikgu, ini buah yang boleh dibuat salad buah-buahan. Ya. Kalau buah-buah lain tu tak boleh ke, cikgu? Boleh, tapi untuk buat salad buah-buahan ni paling sesuai ialah buah-buah yang manis. Okey. Dia lagi sedaplah. Hmm. Okey. Saya nak ambil buah tembikai susu lah, cikgu, boleh? Ambil dia, ambil. Okey. Nanti kita makan lepas ni. Okey, salad buah-buahan. Murid-murid kat rumah boleh buat. Suruh mak beli buah dan kita boleh tolong mak potong buah. Okey. Ini cikgu lepas potong. Okey dah. Okey dah. Okey Din, cikgu nak tanya Din ni. Okey, selain kita makan buah ni secara segar dan buat salad, apa lagi yang kita boleh buat, Din? Kita boleh buat jus, cikgu. Ya, betul. Kalau macam apple ni boleh buat jus apple, ya, cikgu. Ya, betul. Lagi? Kita boleh buat kek, cikgu. Kek buah. Sungguh. Kita boleh masukkan dalam bancuhan kek ataupun buat biskut pun boleh sebenarnya. Yalah. Lagi kita boleh buat rojak, rojak buah. Sedapnya, cikgu. Ya Allah, sedapnya cikgu pun. lagi kita boleh buat apa lagi? Jeruk. Jeruk puding. Puding, betul-betul. Sebenarnya buah ni tak semestinya kita makan secara mentah. Okey, cikgu puasa dah cukuplah cikgu punya ni. Okey, cikgu punya dah banyak dah, berwarna-warni. Ada lebih satu. Buah anggur lah, cikgu. Kalau buah anggur ni kita tetap nak, cikgu. Kita tetap nak potong juga ke, cikgu? Suka hati Din. Kalau Din rasa Din nak masukkan sekali pun boleh, nak belah dua pun boleh, nak potong kecil-kecil pun boleh. Tetap sekali, cikgu. Okey, no problem. Okey, dah. Dah, cikgu. Akhir sekali. Kita kena masukkan yogurt. Boleh suruh mak beli apa sahaja jenama, tak kisah. Masukkan yogurt, tuang sahaja. Okey, tuang cikgu eh? Ya, tuang sahaja. Tuang sampai habis? Cikgu habiskan aja. Okey. Jangan membazir. Okey. Kemudian gunakan sudu. Okey. Kacau. Apa lagi kacau? Anak murid kat rumah. Murid-murid kat rumah tengok cikgu buat. Sedapnya. Wow. Cikgu ambil perasa strawberry. Tapi boleh juga untuk yang biasa punya, yang kosong. Yelah, yogurt kan ada macam-macam perisa. Ya, betul. Okey, ada perisa oren, perisa strawberry. Dah siap. Kemudian bolehlah kita letakkan kat dalam kita punya mangkuk. Okey. Okey, cikgu nak tanggallah ini. Boleh buka sorang tangan, cikgu? Dah boleh dah. Okey, kita buka. Okay, letak ke dalam mangkuk. Masukkan dalam mangkuk, tengok. Mangkuk cikgu pun bentuk apa? Bentuk buah apple. Ya, bentuk buah apple. Barulah sesuai. Dan kita pun masukkan. Sedapnya, tak sabarlah nak makan. Yalah, cikgu pun dah terkeluar air liur dah rasanya. Ini cikgu, saya teringat sebab kalau kita ada apa, buah kismis. Ya, boleh masukkan. Dalam, ya, lagi rasa manis-manis kan? Betul. Okey. Dan bolehlah gunakan garpu. Saya dah pakai garpu untuk gaul tadi, cikgu. Tak kisah, no problem. Okey. Murid-murid di rumah, jangan cemburu. Cikgu dengan abang dia nak makan salad buah. Buah. Okey, mari kita rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap lah. Sedap lah, cikgu. Sejuk. Murid-murid mesti tak sabar nak buat kat rumah, kan? Balik rumah ni, nanti bolehlah suruh mak pergi beli buah-buahan. Dan kita boleh buat salad buah. Sedap lah. Cikgu-cikgu, apa kesimpulan pembelajaran kita pada hari ini, cikgu? Okay. Pertama, murid-murid dekat rumah, pastikan bila buat apa sahaja berkaitan dengan menggunakan benda tajam, kena ada pemantauan daripada ibu. Ibu bapa. Kedua, jaga kebersihan. Kebersihan buah-buahan yang kita nak makan dan juga kebersihan tangan. Yang ketiga, pastikan murid-murid makan banyak buah-buahan. Buah-buahan.
Sebab buah-buahan banyak vitamin untuk kesihatan kita, untuk elakkan kita daripada penyakit. Ha, murid-murid kena ingat tu. Okey, kan macam-macam. Kalau ni cikgu sambil makan salad buah-buahan, kita ada buah tembikai susu, buah anggur dan macam-macam. Nah, jadi murid-murid macam-macam kita pelajari pada hari ini. Cikgu saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Bukannya saya belajar berkenaan dengan buah, saiz, nama, tapi macam mana caranya nak buat salad buah yang sangat-sangat senang. Sedap kan? Sedap. Simple dan mudah. Jadi murid-murid boleh buat. Cikgu galakkan murid-murid buat selepas ini di rumah. Di rumah. Okey murid-murid, terima kasih kerana menonton. Terus saksikan Didik TV KPM. Bye-bye. Nak? Cikgu tanya, dia yang jawab. Boleh cikgu. Okey. Warna apa? Ini warna merah. Apa buah yang ada warna merah selain daripada buah ni? Bagi tahu itu nama buah dia. Buah jambu air, buah apple. Yes, lagi? Buah strawberry. Betul lagi? Rambutan. Pandan. Lagi cikgu. Lagi. Mana? Yang besar tu. Ui, buah yang berwarna kuning. Kuning pisang. Buah mangga, buah lemon, limau Bali. Ya, betul. Apa lagi warna kuning, cikgu? Warna kuning lagi. Buah durian. Mangga. Isi dia warna kuning. Ya, durian pun ada juga warna kuning, betul.